KPM. Assalamualaikum, selamat pagi. Anda sedang menonton Teras di Dirik TV KPM. Saya Nisa K, host anda pada episod kali ini. Baiklah, Nisa nak ingatkan anda semua, jangan lupa untuk kekal menjaga SOP yang telah ditetapkan seperti memakai pelitup muka di tempat awam, menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya, satu meter tangan cuci dengan kerap, menggunakan air dan sabun serta gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Seperti biasa, setiap hari kita akan bawakan anda guru-guru yang berpengaruh pengalaman yang hebat-hebat untuk kita berkongsi dan berbincang tentang subjek kita pada hari ini iaitu perniagaan. Hari ini kita nak belajar mengenai cecing-cecing duit. Tak adalah kalau sebut meniaga je, mesti sebut pasal duit. Adakah dua perkara ini adalah sesuatu yang benar? Kita akan tahu sebentar lagi. Jom kita persilakan dahulu cikgu ini dengan menonton profil beliau terlebih dahulu. Jom kita saksikan. kawan-kawan semua kita persilakan Cikgu Muhammad Hamzi dari SMK Raja Jumaat Port Dickson apa khabar Cikgu selamat pagi selamat pagi Alhamdulillah Sihat. baik sebelum itu saya nak ingatkan pada anda semua sekiranya kita sudah berada dalam jarak yang selamat atau apabila anda perlu membuka pelitup muka anda jangan lupa untuk simpan pelitup muka anda di dalam bekas yang bersih jangan letak merata-rata ya kawan-kawan contoh ya macam Nisa ada bekas plastik ni boleh simpan yang penting ianya masih bersih untuk digunakan kembali dan tidak melebihi penggunaan selama 8 jam kalau dah kotor, guna pelitup muka yang baru. Baiklah, Cikgu Ego Hamzi ya, Hari ini kita nak belajar pasal duit ke? Ha, ha, sebut perniagaan ni ya. mesti semua ingat pasal duit Cacing-cacing ya. duit masuk <laughs> Tapi betul lah, perniagaan ni memang saling berkaitan ya. dengan duit mm -hmm. Jadi hari ini kita akan cuba belajar tajuk tingkatan 5 eh. Tajuk lima. tingkatan 5, bab 3, ha, sumber pembiayaan. Ah, di mana uh, pelajar bukan yeah. sekas, bukan sekadar dia nak belajar tu untuk dia dapat A eh, dalam peperiksaan mm -hmm. ataupun untuk dapat keputusan yang cemerlang uh, dengan mempelajari tajuk sumber pembiayaan ni juga para pelajar boleh membantu memberitahu yeah. rakan-rakan yang lain ataupun penjaga sendiri yeah. bagaimana kita boleh dapatkan sumber pembiayaan bagi memulakan perniagaan ha. Ha, baiklah saya kira topik ini bukan saja berguna untuk mereka yang mempelajari subjek ini tetapi untuk mereka di luar sana maklumlah sekarang kan cik tu banyak orang yang menceburi bidang perniagaan yeah. nak cari apa pendapatan lebih di Betul. samping apa pekerjaan yang sedia ada baiklah yeah. tapi saya tidak bersorangan oh, saya nak kira duit ni banyak ni cikgu <laughs> ha, mungkin saya perlukan bantuan rakan-rakan saya juga kita ingin mempersilakan rakan-rakan dari SMK Raja Jumaat Port Dickson hai semua selamat pagi Selamat pagi kawan-kawan semua. boleh buka mikrofon masing-masing ya. Hai. Wah, semuanya dah bersedia dan bersemangat. Jom kita perkenalan dahulu dengan mereka. Kita akan mulakan dengan uh, adik Aisyah. Silakan perkenalkan diri anda. Selamat pagi. Nama saya Aisyah Suraya Binti Suraya. Saya daripada sekolah SMK Haji Baik. Terima kasih. Seterusnya, Dia Nur Izzati. Sila perkenalkan diri. Dia. Ha, silakan dia. Agak-agak mereka dengar kita ke tidak? Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya saya Dian Nisa ini, Saya berada SMK Raja Jumaat. Terima kasih. Seterusnya, Laili. Siapa Laili? Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Laili Mukaromah dari SMK Raja Jumaat. Terima kasih Laili Ziming. Silakan perkenalkan diri anda. Selamat sejahtera kepada semua. Nama saya Tok Singing dari Sekolah SMK Raja Jumaat. Baik, terima kasih. Seterusnya kita ada kawan yang bernama Chai Sian. Silakan. Salam sejahtera kepada semua. Nama saya Chong Chai Sian dari Batu Sekolah SMK Raja Jumaat. Baik, terima kasih. Yang terakhir sekali kita ada Jing En. Silakan Jing En. Selamat pagi semua. Nama saya Chong Jing En, calon berniaga SPM 2021. Baik, terima kasih dan kepada semua yang menonton kita di rumah. Sekiranya anda juga calon bagi subjek perniagaan ini untuk SPM 2021 ataupun sekiranya anda perlukan sedikit informasi ataupun input berkenaan dengan bagaimana nak membiaya perniagaan anda. Ini adalah hari dan waktu yang anda perlu betul-betul fokus sepanjang kita bersiaran satu jam ini sediakan pen dan kertas untuk sama-sama mencatat segala ilmu dan perkongsian dari Cikgu Hamzi. Tapi sebelum itu kan Cikgu, yeah. kita ada video daripada rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek ini. Oh, Jom okay. kita saksikan video ini. Hey. Hai, saya sedang membuat notarikas tentang subjek Perniagaan kerana saya merupakan calon eksperien pada tahun ini. Walaupun ada sebab bahagian untuk saya mengulang gaji, tetapi dengan notarikas ini, saya akan lebih mudah faham dan dapat membacanya dengan lebih mudah. Gunakan teknik ulang kerja kertas satu dan kertas diri dengan betul. Buat kerja khusus untuk mendapatkan dua maka penuh. InsyaAllah, kita semua akan cemerlang dalam sajik perniagaan. Pada semua. Saya merupakan calon perniagaan SPM 2021. Saya mempelajari sajik ini kerana saya rasa saya boleh tapakan A, A dalam sajik ini. Selain pada itu, saya berharap melibatkan diri dalam perniagaan sebenar suatu hari nanti. Jom kita belajar pandai-pandai tapakan A dalam subjek ini. Dah harap semua calon perniagaan SPN 2021 tapakan keputusan yang cemerlang dan jadikan subjek perniagaan ini sebagai sajik favorite kita. Good luck everyone. itu dia kawan-kawan kita berkongsi berkenaan subjek perniagaan ini calon-calon kita kan cikgu Alia cakap yeah. sebab boleh dapat A betul. ha mudah ke sebenarnya subjek perniagaan ni uh, kalau tanya cikgu mudahlah yeah. tapi untuk keseluruhannya mm. jika pelajar betul-betul menguasai konsep-konsep mm. konsep yang ada dalam setiap tajuk setiap bab lebih kurang ada 11 bab yang perlu Baik. dipelajari mm. dan dikaitkan dengan kehidupan seharian dia ah. insya-Allah dia boleh menjawab soalan yang keluar dalam peperiksaan sebenar tu dengan lebih baiklah Ya, yeah, ha. tapi kan tadi cikgu ada sebut topik kita hari ini Khususnya kepada uh, sumber pembiayaan perniagaan yeah. Maknanya modal lah cikgu kan ha, Betul Betul. saya belum masuk lagi tapi Nisa ha, dah masuk Dah lho. sebut dah, mungkin ha. kita teaser lah sikit cikgu <laughs> Mungkin cikgu betul, boleh kongsikan secara kasarnya okay. Apa yang kita nak pelajari pada hari ini cikgu Okey Nisa, jadi untuk hari ini uh, Kita akan membawa satu situasi berkaitan satu isu penyelesaian masalah yeah. Mencari sumber modal perniagaan Aha. Jadi Baik. nanti kita akan tengok dulu ha -ha. berkaitan apa yang perlu kita selesaikan. Baik. Jadi para pelajar dan juga semua penonton di rumah hmm. perlu bersedia ya. untuk belajar tajuk sumber pembayaran Betul. dan juga tahu bagaimana untuk kita selesaikannya. Ya, kena tahu uh, situasi, masalah dan macam mana nak selesaikannya. Saya pun sayo, bolehlah tulis yeah. mana tahu tahun depan, lepas raya ada modal sikit oh, kan. Also, okay. dah lagi? Ha, uh, ada sedikit sumber itu Allah. bolehlah jalankan perniagaan saya sendiri. Sebab kawan Betul. kita yang dalam video tadi pun ada yang sebut satu hari nanti beliau bercita-cita nak libatkan diri dalam perniagaan sebenar. Nisa nak tanya kawan-kawan kita yang ada bersama-sama dengan kita di Google Meet. Adakah anda sudah bersedia? Kalau anda sudah bersedia, bagi Nisa double thumbs up. Ya. Wah, semua dah bersedia semua? Okey, baiklah. Tapi sebelum tu kita nak berhenti, berhenti rehat seketika. Kita akan kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini.

Kembali menonton Teras di Didik TV KPM masih bersama saya Nisa dan juga Cikgu Hamzi serta rakan-rakan dari SMK Raja Jumat Port Dickson. Baiklah Cikgu, kita pun tak nak buang masa. Jom kita teruskan sesi pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okay, jadi uh, seperti yang saya maklumkan tadi, uh, kita ada penyelesaian masalah yang kita yeah. perlu selesaikan pada hari ini. Baik. Jadi saya rasa uh, para pelajar dan juga penonton di rumah uh, siap sedia untuk tengok video ni dan kita fikirkan apakah isu di sebaliknya. Baik. Okay, mari kita tengok video itu sama-sama. Jom kita saksikan. Ah, Encik, uh, nak makan Ada tak baju raya untuk lelaki? eh, Lina. Cik Kamal kan? Ya. Yeah. Oh, Cik Kamal buat Cik, apa? Saya cari baju. Awak cari baju juga ke? Eh, tak. Saya tak cari baju. Saya sedang menyusun pakaian-pakaian uh, di butik saya ni. Oh, butik awak kan, ni? Ya, yeah, ini ya, butik Allah. saya. Besarnya butik ni. Wow, saya sangat-sangat kagumlah awak ada butik yang besar. Terima kasih Cik Kamal. Hmm, mesti banyak modal kan awak nak buat nak buka butik yang besar macam ni. Uh, untuk butik yang sebesar ini Encik Kamal saya menggunakan banyak modal oh, tapi sebenarnya nah, saya mula bukanlah dengan membuka butik sebesar ini Encik Kamal oh, okay. uh, saya bermula dengan saya buka kedai secara kecil-kecilan saya belajar daripada uh, macam mana untuk niaga dropship saya buka daripada kecil-kecilan uh, saya kumpul modal sedikit demi sedikit kemudian bila modal saya dah banyak barulah saya buka kedai sebesar ini Oh, eh, saya kan sebenarnya Nina, memang daripada dulu idaman saya, saya nak buka butik Tidak macam ni lah, tapi saya ada satu masalah, saya tak ada modal macam mana miss? Okay. Hmm. Macam mana ya? Okey macam inilah okay. saya cerita Asal-usulnya okay. saya buka perniagaan ini Saya simpan duit, saya menabung duit saya daripada zaman saya sekolah lagi hmm. Sebab saya mempunyai cita-cita untuk membuka butik yang sebesar ini okay. Okay. Dari situlah saya um, mencari budal dan berniaga dapat untung Saya simpan, simpan sikit-sikit dan seterusnya, mak ayah saya memberikan saya uh, pinjaman hasil daripada simpanan mereka. So dengan pinjaman simpanan mereka itulah saya dapat buka butik sebesar ini. Oh, baru lah saya terlahan. Tapi jangan risau. Kalau Cik Kamal uh, tidak mencukupi modal, tapi bercita-cita untuk buka butik sebesar saya ini, sebenarnya kita ada banyak cara lagi tau. So, bagaimana caranya? Baiklah, itu dia cikgu video yang kita tonton. Diharapkan pelajar-pelajar kita, murid-murid kita dan juga murid-murid di rumah telah memberi perhatian yeah. dan menganalisa situasi kerana ini apa yang kita akan bincangkan dan cuba selesaikan di akhir rancangan. Okey, jom cikgu kita teruskan. Yeah, jadi, uh, para pelajar semua uh, ingatlah situasi yang berlaku antara Encik Kamal dan Puan Lina nanti yang, yang tadi sekarang saya akan tanya di akhir sesi nanti. Baik. Okey, jadi saya teruskan untuk pembelajaran kita pada hari ini berkaitan sumber pembiayaan. Bila sebut sumber pembiayaan, perkara utama yang kita ingat ialah modal. Betul. Dalam uh, mata pelajaran ini, modal kita uh, bagi tahu tentang empat jenis modal, iaitu berkaitan wang tunai, inventory, stok, ...inventori uh, inventory ataupun stok, jentera dan juga bangunan kilang. Jadi kalau biasanya orang kalau kita sebut tentang modal dia memang akan sebut tentang wang mm -hmm. tentang Betul? duit kan mm -mm. ha jadi mana datang yang lain-lain ini -lain boleh jadi juga sebagai sumber modal you. ha saya cuba try tanyalah dekat anak murid saya ini. Ha, ha, macam tanya. contoh macam uh, jentera tiba-tiba jentera pun boleh jadi modal a uh, uh, Aisyah Suraya Aisyah ha uh, kenapa jentera ni boleh kita sebut sebagai modal uh -huh. juga okey contohnya kalau kita tak ada modal tapi kita nak startkan perniagaan dan kita ada mesin tebu dan kita juga ada tanam tebu di halaman rumah. Jadi okay. kita boleh gunakan mesin itu sebagai sebagai satu alat untuk memulakan perniagaan. Okey, bagus. Yeah, bagus. Ha. Jadi fahaman konsep itu betul lah berkaitan modal. Jadi right? jentera ataupun mesin kita jadikan modal tu untuk kita mulakan perniagaan untuk menjana pendapatan. Jadi yang lain seperti inventory ataupun stok, simpanan-simpanan yang kita ada yang boleh kita gunakan pada masa hadapan untuk kita menjana keuntungan. Mm -hmm. Dan last sekali ialah berkaitan bangunan, bangunan kilang ataupun mana-mana bangunan kedailah. Mm -hmm. Kita gunakan bangunan tersebut sebagai cara untuk kita memulakan perniagaan. Baik. Jadi kat sini empat jenis modal. Mm -hmm. Jadi berdasarkan modal-modal ni baru kita akan tengok bagaimana kita nak dapatkan sumber pembayaran. Okey, saya teruskan iaitu Sumber pembiayaan perniagaan kita bagikan kepada dua, dalaman dan juga luaran. Dalaman ini benda yang paling senang kita dapat. Luaran ni adalah melibatkan bank ataupun institusi kewangan di luar sana Baik. yang perlu melakukan beberapa prosedur untuk mendapatkannya. Jadi, first kali kita cuba tengok sumber pembiayaan dalaman. Lah. Okay, sumber pembiayaan dalaman yang paling mudah, yang paling cepat untuk kita dapat ada dua. Yang pertama ialah simpanan peribadi ya. seperti mana dalam video tadi itu simpanan dari kecil lagi hmm. tak kira lah kamu simpan tu di mana. Yang kedua ialah modal daripada keuntungan yang kita sebut sebagai rizab. Okay, rizab ni maksudnya sesuatu yang diperuntukkan atau disimpan khas bagi satu tujuan tertentu pada masa akan datang. Mungkin ada pelaburan yang kita buat, keuntungan daripada pelaburan tersebut kita gunakan sebagai modal lah. Baik. Okay, jadi simpanan peribadi. Uh, saya cuba tanya pelajar saya lah bagaimana adakah pelajar saya dah menyimpan duit daripada sekarang ke yeah. uh, contoh macam uh, dia dia Izati ni saya tahu keluarga dia berniaga ah mm -hmm. uh, jadi uh, dia dia mungkin ada simpanan duit ke uh, jadi dia uh, bagaimana awak simpan duit Dia dah on mikrofon belum? Boleh buka mikrofonnya ya. Okey okay, okay, baik so um kalau macam dekat rumah saya ada je simpan dalam tabung saya pegang sendiri pun ada uh, dan selebihnya saya akan simpan dekat dalam bank Banyaklah Banyak tu <laughs> Hashtag oh. biarlah rahsia Oh, biarlah rahsia Okey, okey, dia Terima kasih, Terima kasih. Jadi, uh, begitulah Berkaitan simpanan peribadi Dia boleh jadi simpanan tu Daripada hasil kita sendiri Yang kita simpan dalam tabung okay. Ataupun bawa bantal kat dalam rumah yeah. uh, Atau selebihnya Kita simpan yang lebih selamat Di bank lah mm -hmm. uh, Dan simpanan ni juga Boleh dikategorikan Daripada simpanan keluarga kita So, macam Situasi kita memerlukan modal mm -hmm. Mungkin mak ayah kita Boleh bagi kita loan yeah, Bagi betul. pinjaman untuk mulakan perniagaan tersebut. Ha, jadi itu pun dalam kategori uh, sumber pembiayaan dalaman. Hmm. Okey, ni tajuk ni mudah sikit sumber pembiayaan dalaman sebab yeah. sangat berkaitan dengan kita. Jadi saya teruskan untuk sumber pembiayaan luaran yang kita perlu tengok dengan lebih mendalam lagi. Baik. Okey, sumber pembiayaan dalaman saya senaraikan sini ada tujuh. Okey, ada tujuh, bermula dengan modal permulaan ataupun pinjaman, hmm. kemudian sewa beli, diikuti dengan pajakan, overdraft Arrohnu ataupun pinjaman gadaian diikuti dengan pemfakturan dan juga share. Ada tujuh ni yang kita nak belajar konsep-konsep yang ada dalam sumber pembiayaan luaran ni supaya kita faham bagaimana kita boleh mendapatkannya. Okay, jadi sebelum saya teruskan penerangan tentang sumber pembiayaan luaran ni, yang paling senanglah saya saya nak uh, minta pelajar saya jawab dulu berkaitan modal modal permulaan pinjaman eh, pinjaman Uh, kalau kita nak pinjam duit dekat bank ni, kita boleh minta suku suka hati ke nilai dia? Banyak dia tu. Boleh ke Nisa? Rasa-rasa nak 2 juta lah boleh pergi bank. Eh. Boleh oh, minta macam tu. rasa nak 2 juta. <laughs> okay, saya, cuba tanya pelajar saya sekejap. Kawan-kawan. Uh, kawan. ha, uh, yeah. Tok Zing Ying. saya nak tanya ni. Memang. Uh, yeah. kalau hmm. nak buat pinjaman di bank, memang boleh pinjam nilai yang kita suka ke? Memang pinjaman uh, tertentu sendiri, cikgu. Tapi nilai tersebut mesti dirujuk pada kelayakan pinjaman juga. Okey. Okey, betul-betul. Uh -huh. uh, maksudnya, tak boleh minta sesuka hatilah walaupun... ...amount pinjaman tu ...ada nilai yang bebas... ...macam hmm. misal cakap tadi nak pinjam 2 juta... Yeah. ...tapi seperti yang Zing Ying cakap... ...perlu tengok pada kelayakan kita lah... Yeah, okay, betul. betul Zing Ying... Okay, saya teruskan... ...untuk tajuk yang pertama ini... ...berkaitan modal permulaan pinjaman... ...kebanyakannya kita perolehi... ...daripada bank, institusi uh, kewangan... ...ataupun agensi kerajaan... ...jangan buat pinjaman... ...dengan mana-mana agensi yang tidak sah... ...di sisi undang-undang... Yeah, ...sebab apa... Ma ...memang ada cara nak buruk. dapatkan itu senang... Yeah. ...tapi... ...apa kesan dan akibatnya. Betul. Ha, jadi jangan buat pinjaman dengan mana-mana syarikat yang tidak berlesen... ...yang tidak dibenarkan di sisi undang-undang... Jadi kita tak nak nanti perkara yang tak sepatutnya berlaku. Ya, bukan berlaku pada diri kita je betul. tapi pada ahli keluarga kita itu yang kita nak elak sebenarnya. Ah okey betul hmm. tu Nisa. Okay, jadi uh, sumber pembiayaan uh, pinjaman ni uh, jumlah pinjaman kita akan sesuaikan ikut kelayakan. Memang kita perlu tentukan berapa yang kita nak tapi kita perlu tahu berapa yang kita mampu bayar setiap bulan. Jadi uh, pihak bank institusi kewangan akan meluluskan berdasarkan uh, gaji yang kita ada untuk bayar setiap bulan tu. Itu yang pertama berkaitan pinjaman. Okay, yang kedua sewa beli sewa beli yang paling mudah ialah aktiviti menyewa aset dengan tujuan membeli bukan sewa saja. Maksudnya dia memang ada niat untuk membeli yang biasanya kenderaan rumah kita biasa melibatkan sewa beli dengan pihak bank. Bank membeli aset ini dan menyewakannya kepada usahawan. Ini sebenarnya paling dekat dengan kita lah dalam hmm. kehidupan seharian kita. Jadi para pelajar pun kalau saya belum ajar pun sepatutnya dia boleh terang sikit ni berkaitan sewa beli. Baik. Uh, uh, saya cuba pula lah. Ya. Uh, Jing En. Ya, yeah, uh, Jing En. Uh, secara umumnya lah bila saya dah sebut sewa beli ni berkaitan sewa beli kereta, rumah. Apa yang awak boleh cakap tentang sewa beli? Oh, tentang sel saya, uh, saya ingat uh, yang perlu membayarkan deposit secara bulanan dan pakinya sebelum uh, dah, uh, semua ansuran dibayarkan. Oh, uh, Jing En, Jing En nak cakap perlu bayar deposit. Okay, hmm. dia kata bayar deposit Baik. dan bayar secara bulanan kau okay, itu secara umumnya memang begitu mm -hmm. sebab kita tahu kadang kat rumah uh, ayah kata uh, nak pergi bayar duit kereta yeah. ataupun minta tolong anak pergi bank in kan betul. jadi mm. benda tu memang relate sangat dengan tajuk ini berkaitan sewa beli mm -hmm. bila pelajar sebut dia sewa beli dia tahu perlu ada deposit memang kat luar sana kita ada nampak uh, zero down payment ke yeah, tapi itu lebih kepada promosi lah mm -mm. tapi yang biasanya uh, untuk membeli kereta rumah kita perlukan deposit sekurang-kurangnya berapa persen Nisa? Uh, 10% kan? Ah, kebanyakan uh -huh. macam itulah. So, uh, perlukan 10% yeah. daripada harga sebenar kenderaan tersebut. Kita bayar deposit uh -huh. diikuti dengan bayaran setiap bulan. Uh -huh. Jadi adakah kenderaan tersebut telah jadi milik kita Nisa? Tak habis bayar, tak belum lagi lah cikgu ah, kan? Jadi bila jadi milik? dah jadi hak milik maknanya kita dah habis bayar dah habis bayar pandai ya. nisa dah boleh memang itu jawapan yang kita nak untuk calon-calon mm -hmm. uh, perniagaan SPM ni sebab dia tahu uh, kenderaan tersebut masih belum menjadi hak milik dia selagi belum selesai bayaran Betul. jadi bila dia tak bayar bulanan-bulanan tu apa akan jadi kena tarik ha, nanti kereta kita, kereta, kita boleh kena tarik ha, nanti uh, institusi yang kita buat pinjaman tu akan call kita bayar bulan ni ha, <laughs> Untung kalau dia call kalau dia tak call terus datang ha, kan. terus kena datang kita, ambil, kita nak elak memang ha. kena tarik ah ha, jadi elakkan sebab yeah. apa memang kereta tersebut ataupun rumah boleh diambil balik oleh pihak bank sebab hmm. dia dah bagi kita sewa secara bulanan yang kita perlu bayar Betul. jadi aset ni memang boleh ditarik jika gagal membuat pembayaran tapi biasalah dalam sewa beli hmm. memanglah ada kos yang akan meningkat Betul. Sebab sewa beli ini uh, melibatkan pinjaman hmm. dan ada dikenakan kadar faedah. Betul. Uh, kalau kita nak beli cash memang murah. Yeah. Tapi mampu. <laughs> <laughs> uh, jadi susah sikitlah. Yeah. Kalau jaranglah kita nak beli kena kalau motor tu mungkin consider hmm. lagi. Lah. Tapi kalau Betul? kereta nak beli cash tu terlampau ha, kaya. Terlampau kaya. <laughs> Okey, saya teruskan. Baik. Untuk sumber pembayaran yang berikutnya berkaitan sumber pembayaran pajakan. Hmm. Okey sebut pajakan dengan macam pajak, yeah. macam macam pajak gadai. Yeah. Tapi bukan pajak gadai ni. Oh okay? lain ni cikgu. Ha lain. Oh, ha kena betulkan konsep tu balik takut nanti pelajar saya pun terkeliru pajakan, pajakan pajak gadai. Ah ha, hmm. bukan, bukan yang tu. Pajakan ni sebenarnya ialah usahawan menggunakan aset untuk membayar sewa secara bulanan. Seperti gambar yang saya paparkan ni. Akan ada syarikat-syarikat yang membuat konsep pajakan ni, uh -huh. Di mana uh, dia menyewakan barang tersebut kepada kita untuk kita gunakan uh, dalam urusan perniagaan kita. Baik. Dan jika berlaku kerosakan, kita boleh telefon uh -huh. syarikat tersebut untuk datang baiki. Ini oh, baik. biasanya baik. macam di sekolah saya, uh -huh. uh, Mesin Protostik. Yeah. Uh, mesin Protostik, uh. uh, biasanya sekolah kadang-kadang tak beli. Ada sekolah beli. Tapi macam uh -huh. sekolah yang tak beli, dia perlu bayar secara bulanan. Ha, saya, ha, saya tak tanya lah kan, saya punya kerani kan, berapa <laughs> bulanan kan. Mana dalam berapa rim kertas untuk jalan tu, ada hmm. nilai dia. Jika berlaku kerosakan, kita akan call technician um, untuk datang baiki. Baik, wah ha. ini saya baru tahu tentang pajakan ni. Eh, pajakan selain daripada ni, yeah. mungkin yeah. macam bas kan, orang meniaga uh -huh. syarikat bas. Kalau bas. dia tak mampu beli bas secara sewa beli tu, yeah. dia ada juga konsep pajakan hmm. yang mana dia boleh bayar secara bulanan. Jadi barang tersebut kita gunakan untuk dapatkan keuntungan. Jadi keuntungan tu kita boleh buat bayar. Baik. Ha oh, okey bah. Ha jadi nah. ni usahawan merupakan penyewa yang membayar harga penggunaan aset. Uh -huh. uh, seperti yang telah dipersetujui Bila hmm. habis bayar Bukan kata mesin betul step tu Hak milik dia yeah. Biasanya taklah Tapi mm -hmm. kalau dia nak beli Dia ada Pilihan untuk okay. buat demikian Ini bermakna Barang yang di, diberi Kepada kita untuk digunakan tu Kita gunakan untuk mendapatkan untung yeah. Dan untuk Bantu kita bayar bulan-bulan jugalah yeah. Yeah. Dan kita, kita tak perlu untung. nak baiki Kalau rosak Ya yeah, betul ha. Okey baik setakat ni Kawan-kawan semua faham ya Faham lah Saya rasa mereka <laughs> faham tu Yang di rumah pun uh, Faham Kalau faham bagi Nisa tam, Double thumbs up boleh Oh, semua semua mengikuti. Baiklah, cikgu. Saya kira semuanya telah mengikuti dengan baik. Semuanya agak-agak faham. ya. Saya pun dah macam-macam notas -macam, oh, Saya tulis ni, oh, cikgu. saya tengok banyak tu. Saya dah boleh ambil SPM, cikgu. Oh, okay, baiklah, yang di rumah kita akan berkira seketika. Jangan ke mana-mana kita akan kembali selepas ini. Teras di Didik TV KPM. Bilik TV KPM Didik TV KPM Baiklah, subjek kita pada hari ini adalah perniagaan dan kita sedang belajar mengenai sumber pembiayaan perniagaan di mana kita bersama dengan Cikgu Hamzi serta rakan-rakan dari SK Raja Port Dixon. Tadi kita dah berbincang mengenai sumber pembiayaan dalaman. Sekarang kita berada di subtopik sumber pembiayaan luaran. Silakan Cikgu, kita teruskan. Okey, saya teruskan untuk sumber pembiayaan yang keempat ya. iaitu sumber pembiayaan uh, luaran berkaitan overdraft. Okey, overdraft, okay, overdraft mm. ni biasanya kita akan berikan kepada uh, pemegang akaun semasa. Akaun semasa, Jadi uh, bagaimana kita nak tahu orang tu ada akaun semasa, Nisa eh? Akaun semasa ni bukan akaun yang dimiliki oleh perniagaan, bukan akaun peribadi. Uh, tapi tak berniaga pun boleh ada kan? Ya, boleh ada Cikgu. Okey, ini uh. saya baru tahu. Baik. <laughs> Okey, sebenarnya uh, untuk yang ada akaun semasa ni, uh, adalah uh, keperluan untuk dia membuka buku cek. Jadi kalau nak buka buku cek mm -hmm. dia wajib ada akaun semasa lah. Mm -hmm. Ha jadi dengan adanya akaun semasa, ah ha, biasanya perniagaan ni senang menggunakan cek mm -hmm. untuk uh, perniagaan yang dijalankan. Baik. Okay, jadi kalau sebut overdraft sepatutnya uh, daripada perkataan tu sendiri pun dah boleh nampak tu. Mm -hmm. Okay, jadi pelajar saya ya, saya nah. tak tanya siapa lagi eh. Uh, ah Tanya cikgu. Ha. Chaisen uh, yang baju biru tu. Silakan. Ya cikgu. Uh, over apa maksud over ya? Eh? Oh, the angka lebih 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 betul lah tu lebih, tak ha. apa tak apa jangan jawab lebih <laughs> <laughs> saya saya tanya maksud over je ha, ha. okey yalah sebab dia tak belajar lagi hmm, jadi betul? over ni maksudnya lebih hmm. macam mana nak tahu lebih apa ha, jadi kat sini overdraft ni ialah kita mengeluarkan duit melebihi amount dalam akaun semasa tersebut oh, okey cik sian eh ya. Jadi uh, dia akan dikenakan kadar faedah harian mm -hmm. Yang mana uh, pemegang akaun semasa ini Dia mempunyai rekod transaksi yang baik mm -hmm. Bukan senang-senang bank akan bagi dia keluarkan amount tu. Jadi yeah. mungkin selamanya duitnya memang ada mm -hmm. Tapi pada satu ketika dia ingin membuat pembayaran mm -hmm. Dia dapati akaunnya tidak mencukupi Jadi apa yang perlu dia buat mm -hmm. Dia hanya perlu menghubungi pihak bank ...untuk memaklumkan dia meminta uh, mengeluarkan cek... ...melebihi amount hmm, yang telah ditetapkan baik. oleh pihak bank. Lah. Tak bolehlah suka-suka hati minta. Jadi hmm. bank akan tentukan berapa amount tersebut... Jadi dia boleh keluarkan duit sebab kalau kita keluarkan cek yeah. uh, amount tak cukup dalam bank apa jadi cek tersebut cek kena tendang ah betul yeah. istilahnya cek tendang ataupun cek tak laku lah. mm -mm. ah jadi perkara itu tak akan berlaku sebab dia dah buat permohonan overdraft jadi uh, duit yang lebih daripada amount tersebut akan dikenakan faed kadar faedah harian mm -hmm. jadi makin hari makin tak bayar kadar faedah tu makin lama makin, makin banyaklah banyak ah, okay, jadi jadi para peniaga uh, boleh ambil kesempatan untuk mengenakan overdraft tapi pastikan ah uh, itu berjalan dengan baiklah betul ha, bukan mm -hmm. baru buat akaun semasa bulan ni bulan depan dah mohon overdraft ah, ha, tak, tak boleh macam tu <laughs> tak boleh macam baik. tu kan ha -ha. okey itu berkaitan overdraft ni paling lah dan soalan mm -hmm. pun banyak tanya berkaitan overdraft kebanyakan mm -hmm. pelajar memang boleh jawab dengan baik okey seterusnya ar-rahnu mm -mm. ar-rahnu ini pinjaman gadaian. Kalau nampak gambar-gambar ni pun dah boleh fikir sebenarnya. Ya. Ha ah, okey. Tapi ah, nisa memang dah tahu sebab mas-mas ni pun nisa banyak eh. Ah. <laughs> Jadi saya cuba pelajar saya. Mm -hmm. ah, Laili. Laili Mukarramah Ar-Rahnu. mesti yeah. kamu pernah ternampak ke mm -hmm. berkaitan Ar-Rahnu ni. Jadi bila Ar-Rahnu berkaitan emas ni, apa yang kamu boleh bagi tahu kepada kita semua? Ah, Ar-Rahnu tu dia adalah satu skim pajak gadai Islam, okay, so betul. kita boleh mencagarkan emas untuk menukarkan sebagai wang tunai. Okey, bagus. Baik. Betul tu Laily. Ah, ha, jadi Okey, terima kasih. Ha, konsep pajak gadai Islam tu uh -huh. ha, untuk kita mencagarkan emas bagi mendapatkan pinjaman. Baik. Ha, jadi ha kalau ajar selalunya pelajar saya macam tak berapa pasti. Hmm -mm. uh, cagar apa itu cagar, hmm -mm. Cikgu? Betul? Ha. Saya saya try saya try eh. Ha cuba-cuba. Ah cuba, uh, jingkan. Ya. Uh, cikgu. saya sebut cagaran, tahu ke apa itu cagaran? Tak berapa pasti boleh kan jelaskan apa tu cakap. Oh, Okey, okay. baik baik. Saya boleh jelaskan yang risau. Yeah. Saya suka macam tu. Pelajar kalau tak tahu tanya. tanya. Aja. Jangan ha. kita ajar aja kita dah show kan. Ha. Last kali tanya. Cikgu cagaran tu apa? Ha, kita Dan masuk sebab, topik lain ni ha, sebab kita rasa kita sebut tu benda yang biasa Betul? tapi rupanya ada pelajar kita yang tak faham. Mm -hmm. ha. Jadi better you, uh, angkat tangan ke, tanya minta cikgu terangkan. Yeah. Okay, jadi cagaran ni maksud kita meletakkan sesuatu sebagai jaminan mm -hmm. terhadap uh, pinjaman yang kita nak buat tu. Jadi contoh kita bawa emas, yeah. kita pergi kepada mana-mana uh, agensi mengamalkan konsep ar-rahnu ni. Mm -hmm. Kita letak emas, dia akan bagi Uh, amount yang kita pinjam hmm. berdasarkan nilai emas tersebutlah Baik. tapi bukanlah secara keseluruhan harga emas tersebut hmm. mungkin dalam 70 ke 80% daripada harga emas tersebut. Hmm. Jadi ini cara yang paling mudah tau kita nak dapatkan pinjaman sebab apa? Kita tak perlukan bawa uh, kita punya slip gaji ke. Ya, betul. Ha. Uh, jadi on the spot kita boleh dapat. Baik. ...sebab uh, hmm. dengan uh, kita bawa barang-barang emas... ...barang emas betul lah. Hmm, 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 okay? Bukan barang emas yang celup-celup. Celup-celup uh, ke? <laughs> nanti kena reject macam tu je. Yeah. Okay? Jadi kita bawa tu, dia akan bagi tahu nilai... Hmm. ...yang kita setuju ke tak setuju untuk nilai tersebut. Jadi Baik. kita terus dapat duit. Hmm, hmm. Andai kata kita tak bayar uh, duit yang kita pinjam tu... Hmm. ...apa akan jadi, Nisa? Uh, bank tersebut akan ambil emas kita tu... ...sebab itu yang kita dah cagarkan. Betul, Cikgu? Uh, betul, betul. Yeah. Konsep tu betul. Hmm, hmm. Jadi... Uh, bank tak ada masalah. You okay. tak nak bayar, uh, tak apa. Kita akan ambil emas tersebut. Sebab hmm. bukan emas tersebut uh, dia bagi pinjam duit kepada kamu tu nilai sepenuhnya nilai emas tersebut. Ya. Uh, jadi keuntungan masih ada di sana. Ah, tapi andai yeah. kata kamu memang nak ambil emas tersebut tapi tak mampu lagi, boleh minta penangguhan masa. Oh, boleh minta penangguhan baik. masa, kita still kena bayar secara mingguan boleh, bulanan pun boleh. Hmm. Uh, dan kadar faedah upah simpan tu hmm. kita kena bayarlah. Oh, mengikut persetujuan antara kita yang mencagar barang tersebut kepada pihak bank yeah. betul ha jadi kadang kita dia bagi tahu kita berapa amount hmm. yang dapat Kadang-kadang kita mungkin boleh cakap sikit ha, sebab kadang-kadang tengok emas kualiti emas tulah kadang emas tu dah terlampau lama kalau yeah. ha -ha. emas baru lain pula ha, oh, okay. baik cikgu cikgu nak tanya kalau kita pergi bank kepada bank yang ada konsep arah anu ni kita bawa lah emas kita yeah. Uh, mesti mereka ada orang yang pakar untuk melihat adakah emas tu emas tulen atau tidak. Ha, ah, betul. Dan eh, untuk menilai sebab nilai mas ni, emas tu. Uh, agensi kerajaan yang betul-betul yeah. menjalankan perniagaan sebab nak bagi pinjam duit. Mm -mm, Jadi betul? bila kita nak bagi pinjam duit tu, mm -hmm. mestilah emas uh, yang dia nak tengok tu betul-betul dia memang ada mesin dia yeah. untuk dia kena pasti emas tu tiruan mm -hmm. ataupun tidak. Mm -hmm. Dan kadang-kadang kebanyakan agensi Arohnu ni Uh, mengamalkan konsep arhanu ni dia mm -hmm. kan minta kita surat berlimas tu tau oh, sebagai mengelakkan bukti. kes ha. curi kan betul betul ha, kes yang kita pun milik ha, ragu tiba-tiba terus pergi arhanu oh. tu letak kat sana dapat duit dia memang tak ambil dah betul ha, ha. ha. jadi kena ada surat sebab tu kalau kita beli emas ke surat tersebut simpan resit bukti ha. pembelian anda tu simpan dengan baik betul misal pernah beli emas pernah <laughs> ha, okey jadi bukti pembelian tu kena simpan <coughs> tapi betul? kalau rasa tak nak digadaikan tak nak uh, jadikan arwah rahnu ni <coughs> tak ada masalahlah ya, ha, tapi kita tak tahu situasi akan datang apa-apa <coughs> boleh terjadi jadi kita buat persediaan okey <coughs> yeah. Okay. seterusnya untuk sumber pembayaran yang berikutnya <coughs> ialah pemfakturan. Mm -hmm. Pemfakturan gambar sini saya sediakan invoice. Mhm. Mm okay, kenapa invoice kat sini? Iaitu kemudahan pembelian akaun penghutang ataupun invoice bagi mm -hmm. sesebuah perniagaan. perniagaan. Okay, yang kedua, syarikat pemfakturan ataupun bank akan membeli invoice akaun belum terima ni pada harga diskaun. Mm -hmm. Kalau tengok dua dua poin ni, Baik. ni faham. Tak berapa cikgu. Okey, dia memang uh, kalau tengok poin je tak yeah. faham tapi poin tersebut uh, memang ...poinlah kalau mm -hmm. untuk dalam perniagaan. Yeah. Jadi situasi pemfakturan ni so, uh, seperti macam uh, Nisa mm. syarikat pembekal. Ya. Yeah. Okey, mm. jual barang kepada saya lah. Mm -hmm. Contoh dalam uh, barang harga 10000. Ya, yeah, saya okay. nak jual ni apa pembasmi kuman. Oh, banyak ha, kan. Okay. 10000 botol. 10000. Yeah. Okey. Bila saya dah dapat uh, Barang sebut saya dah jual mungkin anda kata saya tak dapat untung ke mm. ataupun saya dapat untung duit tersebut saya guna untuk bayar lain. Mm. Nisa minta dengan saya saya tak mampu bayar. Saya kata Aa. nanti saya bayar. Baik. Ha nanti nanti saya bayar. Dah banyak kali minta dia jadi mm. hutang tu jadi hutang lapuk. Hutang mm. yang dah terlampau lama mm -mm. yang tak boleh sebab Nisa kalau nak nak bawa kes ke mahkamah pun mungkin kos tu tinggi. Ya yeah, betul. Ha jadi apa yang nisa boleh buat ialah pergi kepada bank ataupun institusi kewangan yang menyediakan uh, kemudahan pemfakturan ni mm -hmm. mereka akan membeli invoice tersebut jadi mm -hmm. invoice 10000 yang bagi dekat saya tu okey ha. mm -hmm. saya eh. dah faham ha. saya dah dapat konsep dia cikgu Ah, ha, macam mana okey pergi pada bank okay. bank uh, beli invoice syarikat tersebut pemfakturan uh, di mana saya sebagai syarikat pembekal dah dapat uh, duit saya ha. so yang menghutang tu akan bayar pada bank jadi duit berapa nisa dapat Uh, dapat RM10,000 lah. ha, dia tak akan dapat RM10,000 yeah, sebab 10 kita akan pindahkan uh, tugas mengutip utang tu kepada pihak bank baik jadi Nisa memang perlukan duit tersebut uh -huh. jadi bank akan bagi tahu berapa uh -huh. amount yang dia akan bagi contoh. dia kata okey, kita boleh beli invoice ini dengan harga RM8,000 baik uh -huh. uh, mungkin Nisa rasa RM8,000 tu jauh RM2,000 uh -huh. short tapi sebabkan perlukan duit, daripada tak dapat langsung... Kan? Dapatlah 80%. Da dapat juga 80%, contoh dapat RM8,000. Yeah. Jadi pihak bank akan ambil invoice tersebut dan pergi kepada saya hmm. untuk minta. Jika saya tak mampu bayar, biasanya yeah. bank dia ada syarikat guaman dia sendiri. Ha, jadi, I see you in court lah. Ya, yeah, I see you, I see you in court. Baiklah. <laughs> ha, jadi, Nisa dah selesai kat situ. Aha, maknanya pihak pembekal walaupun tidak mendapat jumlah yang sepenuhnya dapat jugaklah ha, dalam dapat jumlah lah, yang agak banyak aliran, itu aliran tunai itu. Ya, baik. Kita ha. dah pergi kepada uh, topik ataupun poin ketujuh dalam pembiayaan luaran. A uh, sumber pembiayaan luaran kita ada poin terakhir tapi kita akan simpan. Sebelum itu kita akan beritahu seketika jangan ke mana-mana kekal menonton didik TV KPM. Langit TV KPM Didik TV KPM kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Masih bersama Cikgu Hamzi dan rakan-rakan dari SMK Raja Jumaat Port Dickson. Jom Cikgu kita pergi kepada poin yang terakhir dalam sumber pembiayaan luaran. Silakan Cikgu. Okey, sumber pembiayaan luaran yang terakhir ialah berkaitan share. Baik. Sebut share biasa kita kaitkan dengan saham. Lah. Baik. Saham perniagaan yang mana saham ataupun share ini merupakan bahagian dalam modal sesuatu perniagaan untuk menerbitkan saham Bank Saudagar Merchant Merchant Bank ni yang biasanya menawarkan perkhidmatan kepada syarikat berhad sama ada syarikat awam berhad ataupun syarikat sendirian berhad ...bertindak sebagai penanggung jaminan terbitan share. Jadi kebanyakan syarikat-syarikat ini dia mungkin ada simpanan saham tersebut. Jadi saham yang kita laburkan di syarikat tersebut... ...kita boleh dapat keuntungan melalui dividen ataupun bonus tahunan. Jadi dengan duit yang kita dapat di situ... ...kita boleh jadikan sebagai sumber pembayaran luaran... ...untuk kita memulakan perniagaan. Yeah. Jadi dah ada tujuh, lah. mm -hmm. tujuh sumber pembayaran luaran... ...dan dua sumber pembayaran dalaman. dalaman. Jadi di sini saya nak bawa pelajar kembali balik kepada video yang kita tengok mula-mula yeah. tadi. Ada kata ingat. Ah, ha, berkaitan Cik Kamal dan Puan Lina tadi. Baik. Ah, uh, rasa kena ingat tu. Uh, jadi adakah anda ingat situasi masalah yang berlaku di sana? Jadi sekarang kita nak cuba selesaikan masalah Cik so. Kamal tersebut. Mm -mm. Macam mana ni nak selesaikan tu? Okay, di mana situasi tadi saya ingat Cik Kamal ni dia pergi ke butik Puan Lina. Dia rasa okay. macam, "Wah, saya pun nak ada cita-citalah nak ada perniagaan seperti Puan Lina nak buka butik, tapi dia tak ada modal, tak ada sumber okay. pembiayaan." Macam mana tu? Ha. Jadi siapa kita tengoklah pelajar-pelajar saya ini macam mm mana -hmm. dia nak selesaikan masalah Cik Kamal ni. Ya, siapa boleh bantu untuk selesaikan masalah Cik Kamal sebentar tadi? Yang awal tadi kita tonton, ada tak? Yang nak kongsikan kepada kita? Ha. Siapa nak jawab sebelum saya pilih? Ha. Sebelum kita panggil ya eh, cikgu. Ha. Okay, kita panggil nila. Nah, okay, dia angkat tangan. Ha, silakan dia. Kita boleh buat pinjaman pinjaman peribadi. Okey, pinjaman, peribadi. Okey, satu dah selesai satu masalah Encik Kamal, pinjaman peribadi. Lagi ada lagi. Ada lagi. Pelajar lain pula. Cara lain yang boleh Encik Kamal lakukan untuk mulakan perniagaan beliau. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Kita panggil nama. Panggil dia. Ha tu, Jing Eun. Ha, Jing Eun silakan. Kita boleh membuat pinjaman dengan Tekun Nasional atau Mara. Ah, sama jawapan institusi, tu. Uh -huh. Dia dah bagi institusi, marah uh -huh. ataupun tekun. Uh -huh. ah, tapi sama dengan dia lah. Dia pun jawab pinjaman tadi. Uh -huh. Selain daripada itu, kita belajar ini sembilan tau sumber pembiayaan dalam yeah. dalaman luaran tu. Galaman ah lagi. Ah, Laili sebutlah. Uh, Laili, silakan. Um, buat gadaian emas. Gadaian emas. Oh, gadaian emas. Ha. Oh, mentang kita tanya dia tadi. I don't yeah. Know. Ah, betul, kalau Encik Kamal itu tu ada emas, yeah. ah, bolehlah dia dapatkan modal daripada situ. Uh -huh. Selain daripada itu, Selain daripada itu, apa Ada lagi? Ada lagi tak? Dia nak buka butik tau, nak buka ha. butik. Takkan banyak dia ni, nak ni, banyak duit ni. Nak pergi ambil stok-stok takkan dia nak pergi pegang junjung kat kepala dia. Ya. Yeah. Ha. Macam mana? Siapa lagi yang Aisya boleh? Aisyah Suraya. Apa Aisya. lagi sumber pembiayaan luaran yang boleh membantu Cik Kamal? Sumber pembiayaan luaran. Ada tujuh tadi. Sebutlah satu. Uh, saya tak ingat. Apa dia? Kasih apa yang boleh bantu Cik Kamal? Kalau dia perlukan van ke, lori ke? Mm -hmm. So, apa semua pembayaran yang dia perlukan? Miss, oh. Ha, mungkin gemuruh kawan kita tu tak apa saya bantu saya ha, bantu. Ah okay, Nisa. Ha, Nisa bantu. Uh, sewa beli ya? Ah ha, betul. Sewa beli. Sumbangan sewa beli yeah. nak beli van ke kereta untuk angkut barang-barang. Ah -barang, mm -hmm. ha, jadi perlukan tu. Selain daripada sumber pembiayaan dalaman yang Cik Kamal ada, yeah. dia mungkin ada modal simpanan sendiri sikit. Mm -hmm. mungkin jadi minta tambah. Mungkin dan berapa? Ha. Ha. Jadi ditambah dengan sumber pemayaan luaran tersebut, ah yeah. ha, mungkin Cik Kamal sendiri boleh memulakan perniagaan uh, butik yang dia nak lah mm -hmm. Ha, jadi uh, itu sebenarnya untuk kita selesaikan masalah tersebut hmm. berdasarkan situasi tersebut dan juga poin-poin yang ada dalam sumber pembiayaan. Ya, setakat ini kita dah belajar dua sumber pembiayaan dalaman dan tujuh sumber pembiayaan luaran okay, di mana kesemuanya boleh menjadi orang kata apa salah satu cara atau option untuk kita memulakan perniagaan atau membiayai perniagaan kita. Baiklah sepanjang kita hmm. satu jam dah belajar macam-macam ni -macam. kan cikgu Hamzi, apa yang cikgu Hamzi boleh rumuskan uh, setakat ini? Silakan. Sebelum saya rumus saya bagi satu soalan Kat pelajar, boleh, boleh ha satu lagi soalan ha, boleh kita tanya lagi okay. mereka ni para pelajar ini. boleh tengok tak soalan saya nisa hmm. boleh bacakan soalan ini untuk pelajar okey soalan ini berbunyi pernyataan yang manakah merupakan kelebihan pembiayaan sewa beli kepada usahawan a jawapan dia jentera berkos tinggi mampu digunakan b kadar faedah tidak dicaj ke atas ansuran c wang pendahuluan tidak diperlukan ketika membeli d hak milik jentera diperoleh sebaik saja deposit dibayar Okey, para pelajar tulis jawapan dekat kertas. Tolong angkat jawapan kamu. A, B, C atau D? Ya. Yeah. Uh, yang manakah merupakan kelebihan? Ah, cepat, nah, siapa angkat dulu? Siapa angkat dulu balik saya belanja? Ya. Yeah. Ah. Kelebihan Oi, pembiayaan laju, beli. Okey, jawapan Lali, mereka adalah... Lali tak nampak? Sini sikit. Oh. Okey, Ah, Lali. Okay. Tak zing-ing. zing, ying. zing ying. Oh, senang sangat soalan ni. Semua ini. jawapan A. Semua cikgu. jawapan A betul. Jentera nah, berkos tinggi mampu digunakan. Mampu digunakan. Senang sangat soalan ni. Senang sangat. Kita bagi soalan lainlah ah, cikgu. Bagi soalan lain. Okey, soalan okay. berikutnya saya try. Okey. Okey. Gambar berikut berkaitan dengan salah satu sumber pembiayaan. Ah mm -hmm. uh, antara berikut yang manakah menjelaskan sumber pembiayaan tersebut? Ah uh, nampak gambar mesin putus state eh. Yeah. RM68 sebulan. Mm -hmm. Satu pengecualian cukai, ah uh, pengecualian atas kos penyelenggaraan, Baik. kadar faedah dikira mengikut kadar harian. Tiga, penggunaan aset mengikut tempoh tertentu. Empat, menjadi hak milik selepas pembayaran dijelaskan. Mm -hmm. A, B, C dan D. Tolong tengok dan buat saya pilihan. Tahu je. Jangan tanya orang lain. Ah. Jangan chat dekat Google. Wah. Siapa oh, siapa siapa tu? Itu? Aisyah Suraya. Ya. Okey, okay. okay, dah ada jawapan. Okey, kekalkan jawapan anda. Kekalkan Laili jawapan dah jawab, Aisyah dah jawab. Kita lihat. Okey, Jing ah. En juga. Okey, Jing En, dia. Dia B, Chaisen dengan Jing. Chai B. B. Okey. Jawapan yang betulnya apa, Cikgu? Kita nampak dua jawapan di situ. Jawapan, jawapan, jawapan saya B. Jawapan B. Okey. Nisa dah boleh ajar Laili Okey, kenapa? Okey. Dia Kalau jawab salah, satu dan dua, kadar faedah dikira mengikut kadar harian. Mesti Nisa ingat tadi. Kadar faedah dikira mengikut kadar harian tu kita cas apa? Kita cas... Semua pembayaran yang mana tu? Uh, ni Cikgu cagaran eh? Eh, bukan. Eh, bukan. Cikgu. Apa tadi? Uh, overdraft. Ya yeah, betul. Uh, Poin kedua tu yeah. ialah berkaitan overdraft. overdraft. Jadi jawapannya ialah Satu dan tiga Ya, yeah. kalau salah tak mengapa, tak kita sama-sama belajar. Yeah, yeah, Jadi yeah. mungkin lepas ni boleh ingat okey, ini adalah overdraft, ini adalah sewa beli dan sebagainya. Baiklah cikgu, okay. kita telah pun tiba di penghujung rancangan. Mungkin cikgu boleh rumuskan ataupun sedikit kata-kata akhir untuk semua murid-murid yang sedang menonton. Silakan okay. cikgu. Jadi tajuk sumber pembayaran ni mm -hmm. selain uh, pelajar boleh ingat dia belajar ni untuk skor dalam perniagaan. Jadi sepatutnya sumber pembiayaan ni kita boleh gunakan uh, untuk kita memulakan perniagaan di mana kalau bermula dengan sumber pembiayaan dalaman kita mula menyimpan daripada sekarang jika ada jangkaan pada masa akan datang sebab para pelajar saya pun kata lima ni pun dah Masih ada berniaga dah berniaga yeah. oh dah ada yang ha, macam berniaga jadi muli, dah baik. ada berniaga mungkin berniaga secara online ke mm -hmm. jadi modal tu diperlukan sama ada simpanan sendiri daripada sumber pembiayaan dalaman dan baik. ikut tu sumber pembiayaan luaran mm -hmm. kamu juga boleh membantu rakan-rakan di luar sana ataupun uh, penjaga ke yang memerlukan modal maklumkan kepada mereka bagaimana baik. mereka boleh memulakan perniagaan yeah. dengan sumber pembiayaan yang sah di sisi undang-undang ya yeah, yang penting sah di sisi undang-undang baiklah banyak yang yeah. telah kita pelajari Nisa sendiri pun dah catatkan bermacam-macam informasi dan input yang Nisa dapat sepanjang satu jam ini. Kita akan apa mengakhiri episod kita pada kali ini. Kita akan jumpa selepas ini untuk episod seterusnya. Saya Nisa K. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih cikgu. Terima kasih kawan-kawan. Bye. -kawan. Hai semua. Untuk calon-calon perniagaan SPM, khususnya pelajar tingkatan 5, Tajuk sumber pembiayaan perniagaan merupakan tajuk yang sepatutnya kita faham dengan mendalam. Kebanyakan soalan daripada bab ini berbentuk situasi dan penyelesaian masalah. Apabila kita faham konsep tentang sumber pembiayaan, agensi yang terlibat, maka mudahlah kita nak skor dalam perperiksaan dan juga senang untuk kita buat kerja khusus yang akan datang ini. Di samping itu juga, dalam kehidupan sebenar nanti, kita dah tahu apa yang kita perlu buat untuk kita mulakan perniagaan. Jom kita sama-sama belajar dalam bab ini. Tulah. Yeah. Then you go in, ah? Uh? Yeah, he knows what's happening. Uh -huh. I thought I don't have any problems uh -huh. <laughs> with my mask. You mask Can I just put it underneath?